Sesiapa yang merampas, memperolehi, mendapatkan hak harta mana-mana Muslim lain dengan sumpah palsu yang dia buat, dengan pembohongan yang dia buat, dia akan dibangkitkan di padang mahsyar berjumpa dengan Allah dalam keadaan Allah murka dengannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa la hawla wa la quwwata illa billah al-aliyyil azim. Amma ba'd. Para penonton, pendengar yang dikasihi sekalian, semoga kita semua dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kembali ke rancangan kisah hidup akhir zaman. Dalam rancangan ini, kita akan membentangkan tentang tanda-tanda kecil kiamat yang berjumlah 100 lebih dan juga diakhiri dengan tanda-tanda besar kiamat dan berakhir dengan suasana kiamat. Keseluruhannya berjumlah 100 lebih episod, insya-Allah. Tujuan saya bawa rancangan ini untuk memperingatkan kepada umat Nabi SAW persiapan, persediaan, ilmu yang kita dapat, dan akhirnya kita dapat menghadapi ujian yang sangat banyak di akhir zaman yang Nabi sebut yang akan berlaku kepada umat Nabi SAW. Untuk episod yang ke-17 pada kali ini, kita akan bercakap satu daripada tanda kecil kiamat yang sedang berlaku dan akan berterusan sampai kiamat, iaitu kemunculan ataupun tersebarnya kejahilan di mana-mana dengan banyaknya di kalangan umat Nabi SAW. Benda ni dah berlaku. Lepas Nabi wafat, beberapa ratus tahun lepas Nabi wafat, kejahilan mula muncul. Kalau seseorang itu bertanya benda yang tinggi, mendalam tentang agama, yang tu tidak ada masalah. Saya sendiri tidak tahu mungkin. Tetapi kalau kita tanya tentang perkara yang membatalkan wuduk pun tak tahu, perkara yang membatalkan solat pun tak tahu, itulah kejahilan yang dimaksudkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai salah satu daripada tanda kecil kiamat yang saya dan kita semua telah pun dan sedang saksikan. Kemuncak kepada kejahilan itu ialah kata Rasulullah dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam At-Tabrani. Nabi kata, ya'ti 'ala an-nasi zamanun la yudra fihi ma salah, ma siyam, ma sadaqah. Sampai satu hari, ini kemuncak tuan-tuan. Yang ini kemuncak, akan datang satu zaman, kamu akan tengok manusia-manusia, umat Nabi Muhammad, Islam, kita tanya tentang semayang 5 waktu, tak tahu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tuan-tuan sebut subuh, tak tahu subuh. Mayang. Bukan subuh, bahkan semayang itu apa tak tahu. Yang ni tuan-tuan dekat dengan kiamat. Bibit-bibit kejahilan itu telah pun ada pada zaman kita pada hari ini. Saya menerima setiap hari hampir ratusan soalan dijawab oleh staf kami. Kebanyakannya soalan-soalan yang berulang. Jadi kami dah ada lah template tu sebab soalan dia berulang. Bila saya tengok antara soalan yang ditanyakan tadi, tuan-tuan, kini kita tidak menghina orang yang bertanya. Bagus, dia nak keluar daripada kejahilan, dia nak tahu tentang hukum, sangat baik. Tetapi bila saya tengok ada satu soalan tu, sah tak mandi wajib kalau kita bersembang dengan kawan? Subhanallah. Sah tak mandi wajib kalau kita bernyanyi
sambil kita bernyanyi, mandi wajib. Tuan-tuan, soal. Orang yang bertanya tu tidak hina, orang yang bertanya tu bagus, nak ilmu, dia nak tahu hukum, bagus, teruskan. Cuma bila tengok kadar soalan itu, membuatkan kita tahu tanda kiamat ini telah berlaku. Tuan-tuan, bila Nabi sebut tanda kiamat, bermaksud dekat dengan kiamat. Itu je lah yang kita nak beritahu. Maka persiapkanlah diri kita semua, anak-anak kita, ahli keluarga kita, supaya kita, ahli keluarga kita, semua selamat, insya-Allah. Dalam Al-Quran, surah Taha ayat 114, Allah SWT berfirman, dan Muhammad, katakanlah, Rabbi zidni ilma. Wahai Allah, tambahkanlah kepada aku ilmu. Tambah. Allah Subhanahu Wa Taala, kata para pentafsir, arahkan Rasulullah dan umat Rasulullah untuk belajar. Tambah ilmu. Belajar. Itu saranan di dalam Islam. Islam suka penganutnya belajar, Islam suka penganutnya tambah ilmu pengetahuan, terutamanya tambah ilmu agama. Sebab satu hari ilmu agama ini akan diangkat. Bukan diangkat daripada dada, tetapi diangkat dengan dimatikan alim ulama. Dimatikan alim ulama, maka yang tinggal hanyalah jahalah. Orang-orang jahil saja yang tinggal di sekitar kita. Nabi sebut SAW dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim, inna baina yadayi as-sa'ah la ayyaman yurfa'u fiha al-'ilmu wa yanzilu fiha al-jahl. Sesungguhnya dekat dengan kiamat ada detik-detik masa ilmu diangkat dan kejahilan bertaburan. Apa maksud ilmu diangkat? Kematian para ulama. Allah mematikan para ulama. Dan kejahilan tentang itu dimaksudkan ialah kejahilan tentang benda-benda akhirat. Urusan agama, sah ataupun batal, halal ataupun haram, benda apa yang Allah wajibkan, benda apa yang Allah haramkan. Benda-benda agama ni wajib kita tahu. Sebab tu ada namanya ilmu fardu ain. Apa maksud ilmu fardu ain? Ilmu yang wajib tiap-tiap orang tahu. Itu maksud fardu ain. Apakah ilmu-ilmu itu? Fiqh, tauhid, tasawuf. 3 ilmu tu wajib diketahui. Tuan-tuan sekalian, kejahilan ni dibenci oleh Allah. Allah tak suka jahil tentang akhirat, tentang ilmu agama. Allah tak suka. Siapa yang tak tahu ilmu agama, hari ni saya nak bagi tahu, Allah benci dengan orang yang tak tahu tentang ilmu agama. Sebab itu, Islam mewajibkan kita belajar 3 jenis ilmu tu. Fiqh, tauhid, tasawuf. Dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ibn Hibban dan statusnya sahih, Nabi SAW bersabda, Inna Allaha yubghidu kulla ja'dhari. Allah benci orang yang sombong, kata-katanya kasar. Jawaz, pelahap dalam makan. Sakhabin fil aswaq, menjerit-jerit dan suka berbalah dalam pasar. Jifatin bil lail, seperti mayat pada waktu malam. Himarin bin nahar, seperti keldai pada waktu siang. Tak habis lagi. Point hadis ni belakang. Alimin bi amri dunya, selok-belok dunia, reti. Jahilin bi amril akhirah, bodoh dan jahil tentang perkara urusan akhirat. Tuan-tuan sekalian, Allah tidak benci orang yang tahu benda dunia. Itu benda yang dipuji. Dia mahir selok-belok perakaunan. Dia mahir selok-belok perniagaan. Dia mahir selok-belok nutrisi makanan. Dia mahir selok-belok pendidikan. Allah tak benci yang tu. Tetapi
kalau dia mahir tentang dunia, alimin bid dunya bi amri dunya, tahu selok belok dunia, jahilin bi amril akhirah, bodoh tentang urusan akhirat, yang ni Allah benci. Dunia pakar bedah. Semayang tak? Sebab tak tahu. Ambil wuduk pun tak tahu. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Allah benci golongan ini. Ada 4-5 golongan ni disebut dalam hadis ni. Poin hadis ni ialah nombor 5 atas saat ni. Reti benda dunia, sains, automotif, komunikasi, politik, pandai. Akhirat tak reti apa. Tapi Islam, halal haram tak tahu, sah batal tak tahu. Apa beza syarat sah dengan rukun pun tak tahu. Hati-hati, kumpulan ini dibenci oleh Allah. Seperti mana dalam dunia ni ada kumpulan Allah sayang, ada kumpulan Allah benci. Jangan lama duduk dalam kalangan orang yang Allah benci. Belajar. Kalau tak tahu urusan akhirat, urusan agama, sah, batal, tapi kita on the way duk belajar, yang tu tak apa. Allah tidak akan murka, insya-Allah. Jadi tuan-tuan, ini antara tanda kiamat. Episod yang ke-17, tanda kiamat ini sedang berlaku dan akan terus berlaku kepada penghujung dekat dengan kiamat, kemuncak dia. Sebut puasa Ramadan. Orang kata tak nak dengar pun, puasa Ramadan itu apa? Itulah kemuncak kejahilan yang akan berlaku nanti. Semoga Allah Ta'ala selamatkan saya, selamatkan tuan-tuan, keluarga kita semua. Dan semoga Allah Ta'ala jadikan kita semua orang yang berilmu. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perjalanan kehidupan manusia dalam menghadapi cabaran akhir zaman. Bagaimanakah manusia menempuhi kehidupan di akhir zaman? Akhir zaman penuh fitnah. Hanya iman dan takwa penyelamat ummah. Tanpa iman dan takwa yang utuh, manusia pasti gagal menempuhi kehidupan akhir zaman. Menjadi kerisauan baginda, bagaimana umatnya menempuhi kehidupan akhir zaman. Nantikan kupasan lanjut peristiwa akhir zaman daripada Ustaz Wadi Anwar.